Malde sangga yo antim antim bhet yo yo karyakal ko antim bhet ho is pali ma regular kati palta aaye mela lagbhag 7 8 9 regular aako arko hafta bata dai nepal ko ma आफ्नै शहरमा बस्नु पर्ने अवस्था छ त्यस्तै हो नि रक्सी बोकेर आउँछ नि छिट्टै समुद्र त माछा हो पियो टेम्मा लैला आफ्नो प्याज मनाएर सुसु बेला चाहिँ Jadi lah tas tahu nesuai. Kita minta ambil nesuai. Kijerbi mela. Nih dia. Tinggi kok, coba kau tuh. Kau kali. Eh. Tin, ken, aku anjir tinggi lebih baik. Bangga, lebih baik. Nih ada yang baik lah. Kelak bandar. Kamu kan nggak perlu buang. Tali, di parem na de sang. Tali ho. Dolan na de yo. Ini kan en pet sik na de gap sang ki gai. Gai pa khala tang ma jamma ki oke nge dane chi ke. Au, idi nang na chara. Ini tang de yo. Orang tu sik ve bar sa ali. Orang sik na toilet ang dawal ho. Idi hang na chha ki London ale. Ini beri akhila men dasing ye. Jadi lawang bau kaki. Nanti sendi aja. Kita sendi garang garang bau. Ora. Hah? Nanti bas. Waktu menang kita ambil gol. Kini di sini ya. Kena ni dia ni. Mati semi ya tu. Kena apa sahaja sih ya. Dia siapa ni? Kau ni pesa reaction ke? Tanggung babi ya, mana sama lah. Kan ini cuba bantu sedikit ya, cuba bantu sedikit lah. Lu kam sebut. Om Dewa ni Nepal lu kami ni apa tu mobile kat sana. Alam, kami ni ada ayam apa tu juga tu. Bukan bi. Ni apa tu ni? Ini be,
Perang ke pelah cuy, kau lasten nak tang kya pelah? Kaki lambang ini, ha sebenarnya lambang. Lari ya lu kan? Hei mambe? Situ mi jogin bila cakanya? Mungkin ya aku jual 2 mainan pasari balok ni. Lihat nampi? Ini al time reservation jual 2 mainan pasari balok. Ya. Dengan bang. Bodoh je berani ancol dia semua betul lah sih. Ancol. Ya, bhai mana nene learning ko? Am jauh kami, bhai misi nih yang. Berani asal lagi, nahl nanti ini business policy ya, dan bila manon besar dia hobi wakah. Ini, foto je, foto ni mana memang lakukan kisah sebab am nak terbang je, ni masih alat kisah ini sih wakah ni je. Abi, taraf bhai foto arko pop mulut rana. Iki barasa ni. Baswa. Ya, pengalaman baru. Enggak pelawa Ellen. Aduh, tahun macam purana. Alnoya, di 4 mena, 5 mena, rak pokang, wagro, tiang memetin. Pelawa Ellen, kalau tiang sen tak masih. Apa purana kau dah kau mencetak dia macam. Enggak pelawa ni, orang kan dia. Boleh kenapa ya? Tuhun juga lah kena asal. Yo, Allah, ke apa Islam ni macam ni? Alin jadi kotha ko kotha tu ni istilah kita pun dah. Jadi kotha kotha ke atau nugi ni istilah. Tarik kau ni benda, tamu siapa ni? Tu tu mana lapan ni? Mana bagus ni lagi? Excitement dan home ini mau bingung tak? Alah nak kuni apa ni ni saya? Kuni apa tinggal tinggal tinggal. Kamu lakir sahaja benda awal, tinggal. Kamu tu, kamu tu malah tak ada.
Kunda dosa, kini. Mana? Ah, ini mau asin. Ini ekseli dosa, ini mau bahagia ekseli. Alhamdulillah ya. Madinah muncul aja gue. Arkon deh. 10 minit jalan berapa? 10 minit juga cepat. Oh, ambil VIP ya? Kita kaya kan, Mencari. Kasong ding wajib kat ning ale. Pare to hal eh la bi ye kan yang dia tu wajib kat ni. Ha? Kata baba. Ake ni la ta ba yo. Kel bisa ba mane bisa. Ale bisa za ha ku ba pa. Ale kwesan do na. Kense avala ba ni. Ake ba ni. Oh no. Dokter. Jam-jam ya. Akan baca ya, mas.
Lantang
यहाँ अटक कति स्टेशन पो सुहान दुईटा हैन होला अ दुईटा पुगिन्छ होस् त हो र अन झर्दै दिन हुन पर्ने थिएन त ह अध्यालको भाइ नेम भन्ने आके के हो त इन्शाल्लाह के यतन लाग्छ नि अहिले हामी हामी जम्मैमा छौँ अनि यहाँको चाहिँ हामी सिवन जाँदैछौँ।